kita biar faham, biar faham tu. Akidah ini kita belajar, biar belajar betul. Biar belajar sampai faham. Kalau tak faham, jangan berhenti. Belajar lagi sampai faham. Dia tak boleh berhenti separuh. Berhenti separuh ni, akhir ni, cikgu dia belajar akidah ikut manhaj lain, dia pun tuduh sifat 20 ni tak betul. Padahal dia tak faham. Oh, dia kata, saya belajar pondok kat dulu. Saya belajar dengan sifat 20 kat dulu. Tapi saya tolak dah sifat-sifat 20 ni sebab Nabi tak pakai, sahabat pun tak pakai, salah tak pakai. Saya pakai sifat pengajian akidah salah. Sebab apa? Memeningkan. Padahal dia tak, dia pening. Dia pening, dia tuduh pengajian tu sesat. Dia yang tak, dia yang tak faham, dia yang pening, dia tuduh pengajian tu sesat. Pengajian tu tak betul. Sebab itu mengaji, kalau tak faham jangan berhenti. Kalau tak faham, mengaji lagi siapa bagi faham. Sebab ia tak payah pun kalau kita sungguh. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Sungguh-sungguh Allah Taala bagi ya. Jadi kalau tak faham ni, kita kena kembalikan taksir diri kita. Aku yang lemah, aku yang ni. Barulah Allah Taala bagi Rabbi zidni ilma, tambahkan bagi aku ilmu. Nampak tak? Jadi kalau kita tak faham dah, kita pun berhenti tak mau mengaji dah. Payah kita pun pergi ikut pengajian lain. Ni baru betul akidah. Tak ada memeningkan kepala, tak ada soalan susah-susah. Benda sifat wajib bersifat dengan sifat pula. Cakap benda gitu. Padahal dia tak boleh nak beri tumpuan. Dia tidak boleh nak memahamkan ibarat tersebut. Lalu dituduh pengajian yang salah. Ya. Yeah.